Hey, Bagu. Indar, pudi orba. Yudhu thiru mana dagan do? Kaja malam ini cerita pudi. Enggak ada bola. Ata lagu orang mana ini? Orang tu tension orang hari. Hey, Bagu. Ni acara apa lagi jendiki? Anda acara tu berhenti ke? Ayo, Bagu, dialog orang pergi. Tadi kita dialog itu, tanah nak kerja kan? Tanah acara pun tu dialog orang kerja. Pula dialog itu orang. Adik itu kau tu pergi parti. Bagu. Hey, kapata. Pan. Kamata. Sh. Ni ni perempuan dale. Naya ganap pen. Alah, kapata pa. Ni ni orang titi jeli Bagu. Kasman. Dewa sen. Beri lekang nali. Nehre diri cuci. Mudah ni orang ke pinggir curi curi. Curi. Dewa sen. Angah hari ni. Jana. Jana ni acting. Dalam ni. Orang bin. Ha. Di udah ni mana ni orang. Ada main cuci. Orang nak kotor macam mana? Yang ambil macam ni lepas orang pergi angkat tu, main dulu. Kali kaya pergi tu bawa nanti. Ia tariya, tariya, tariya. Friend, mati. Orang ke mana tu? 5 hours later. Orang tu di. Reaction orang ada. Aduh le mati ya. Kanan tu orang lantai le mati ya. Jekal lantai le mati. Oh no. Ini helmet nanti mati le na. Orang ni reaction orang. Yang mana jaya? Ini na bike kiri, ini na bike berana. Aduh tu bus ni dikian itu berana. Jangan mau kemba, apat tu bus ipertanya. Apat tu bus ipertanya. Jangan dia tu, ni tu pudih helmet ana. Ini tu mati kerja ni, ini cerita orang ni. Orang betul. Jangan helmet tu dia arti tu jangan mati orang ni berarti. Amma dia ni kena berarti kiri. Amma tu? Amma tu ni dah ana. Apat tu bus ni makaji berjek ni berjek ni. Ini tu arti tu makaji orang ni ni bus ni mana lagi tu. Ada pinjol tu lah. Nian, ada reel sebelah ni jadi, mungkin like dia juga. Kalau tu order kan, ni tu lihat kan hari mana ni? Ni ada tu lah. Oh, unda ni. Ninda pinjol tu pun ni ke expression ni, ni tu baik kan tu. Biar mana ni tu. Ada like, boy ni. Agle ni poyalum ni dalamnya. Mori beta simkat ini swasam. கர்ஜனத்தே கால்வாயங்கிரமாய்கிறேன். Guys, nengke nyanyi sambung kan cera. Denda anu nuri berituteng kita deh. Lepas nengke karya nengke anu komen deh ika. Kita kan cera. Ini ender room ini light ini switch anu. Dua light anu ender room ini. Lepas dua ini separate switch anu. Orde deh. Kanu kan cera. Dua light anu lalu. Lepas dua light ini separate switch anu lalu. Pih muri ini wear iron deh nila. Kamera mana lada wear iron nila. Kanu karya kan cera mutati. Wear iron nila. Nyanyi kamera ni matra lalu. Lepas ini engene anu cera nya. Pelaiti switch on aja tu, untuk lighti jalan ni orang kan. Pel switch off aja kaya, lighti minum tu. Aduh, walau ni minum lighti switch on aja kaya, lighti relief. Switch off aja kaya, lighti minum. Ini entar sambo ni beri di dila. Ini enggan ni workian tu lori beri tu dila. Pel nengah karya tu nengah komen dia. Karan tu.